Sekarang kita berada di Ma'ib untuk menghadiri Expo. In 100 meters, keep left at the fork. Expo Maha 2022. Nak cari benih-benih pokok. Ada di sana tu. Sekarang kita masuk di tapak rameran. Katanya dekat Belon tu sebelah kiri ada jual benih. Mari kita pergi sana. Seronok juga pergi sini untuk melihat pameran-pameran yang ada ya. Okay. Ini bas yang bawa penumpang. Tadi kita naik bas tu. Sekarang kita berhenti di sini untuk melihat pokok-pokok benih. Di sana tu nampak banyak benih. Benih-benih durian. Mari kita lihat benih. Okey. Banyak. Benih durian. Ini banyak benih durian. Durian Musang King raw. Durian hitam. Durian hitam. Oh, banyak lagi benih. Dia tak mau tu, dia tak mau tanam rere tak mau. Ya. Dulu ada hak rere dia buat juga. Rere ni permintaan tu ada tapi sekarang kita nak beli Musang King yang agak murah lah harganya. Yang lain ni udang merah RM40. Combo 100. Ini benda yang kita nak beli. Dalam perai kita ada apa? Ada. Campur beli. Tanah. Racun peradaan. Organik, baji organik. Baji organik. Satu lagi baji akar. Baji akar. Kita gaul. Segaul. Lepas tu dah bila gembur tu biar dulu pengambilan 2 minggu. Datang beli, gali sikit je, masukkan dia. Jadi saya kat rumah tadi 2 kaki kan. Buka 2 kaki tu, first buka 2 kaki tu. Okay. Lepas 2 minggu, buka sikit, masuk boleh balik tu. Peram-peram dalam tempat kita gali tu? Betul-betul. Yang dapat gali-gali tadi, yang ada lubang ni. Kita biar je. Kita dedah matahari tu. 2 minggu tu, maknanya mikro, mikro tu dah jalan lah. Banyak tanam kebu kan. Bila tanam, akan cepat keluar. Puran ada jual ke? Ada jual ke benih? Benih apa tu? Puradan. Puradan tak keluar. Biasa ambil kita biar banjir apa semua lah. Yang pada jual tu apa benda? Itu ada eli untuk bunga-bunga sayur. Okay. Puradan kita pergi kedai tu dia ada lah. Dia kata nak racun serangga biji. Ini betul lah puradan lah. Puradan macam-macam jenis. Biasa puradan lah. Oh, itu ilmu dari Cik Fadli. Datang daripada Pahang eh? Ya betul saya. Kalau apa-apa cik telefon tu. Boleh. Kalau senang pergi sana tengok. Inilah kemah yang menjual benda-benda pokok. Banyak eh. Berbagai-bagai pokok ada. Bunga, pokok bunga, pokok buah, pokok bunga dan macam-macam lagi. Sayur, ulam, semua ada. Sempurnya berjalan di Maha Expo Maha 2022 semput. Luas sangat kawasannya. Ya. Tapi okeylah puas hati macam-macam ada. Orang semakin ramai datang. Dapat benih durian 3 batang. Duri hitam
1 dan Mustang King 2. Ini orang masuk berduyun-duyun. Kita boleh naik bas untuk keliling Expo Maha ni 2022, ataupun boleh sewa motor. Orang berjalan pun ramai naik bukit tu. Tadi kita masuk pukul 9 kosong je. Sekarang 10.30, tempat parking pun dah tak ada. Kita dah dapat benih, kita nak balik lah. Ramai betul orang datang daripada pusat-pusat pengajian, persendirian, pada pejabat kerajaan, semua ada. Parking di bawah tu masih kelihatan banyak lagi bangun parking. Jika nak pergi ke Expo Maha 2022 ni, datanglah sebelum pukul 9 ataupun pukul 8. Sebab kalau 10.30 ni, 10 suku sekarang sesak. Nak parking pun susah. Memang susah lah, kita terpaksa jalan. Kalau nak naik bas yang keliling Expo tu, berebut-rebut. Kalau pagi, macam saya pergi tadi, pukul 9, selesa lah. Dan naik bas pusing keliling Expo pun senang. Okey, bolehlah, kita ada beberapa hari lagi akan tamat Expo. Boleh pergi sekarang. Hari ni 11, 12, 13, 14 habis. Hari Ahad last lah. Mari kita pergi. Siapa yang berpeluang tu boleh lihat. Benih-benih pun murah-murah semua. Kalau hari Ahad besok lagi lelong. Sekarang pun dah lelong benih dah. Hari ni hari Khamis.